政府致力维护新闻自由，首相拿督斯里伊斯迈沙比里向国内媒体从业人员保证，在负责任反映事实的前提之下，媒体可以自由报道任何新闻。Saya percaya kerajaan memberikan kebebasan yang sepenuhnya kepada media. Saya tahu media juga tahu tentang batasan yang ada pada mereka. Dan setakat ini, saya percaya tidak ada yang diambil tindakan pun ya, dengan kebebasan yang diberi. Dan seperti saya kata, media perlu bertanggungjawab, iaitu menceritakan perkara yang sebenar, memberikan info yang sebenar. Jika memberi info yang sebenar, pastinya tidak akan ada bantahan ataupun kekangan daripada kerajaan tentang bagaimana berita tersebut nak disampaikan.伊斯迈沙比里日前拜访首要媒体，接受 Hot FM、It FM 和 Mole FM 电台访问后，向记者表示，作为资讯传播者，媒体应该懂得界限，负起责任。如果提供不正确的资讯，政府肯定会提出训诫。无论如何，政府至今没有接获任何针对主流媒体的投诉。他任相期间也没有媒体面临关闭或遭撤销执照的命运，这都说明了政府坚持新闻自由的原则。